Welcome back to my channel, Riz. Okay, so hari ni Riz nak challenge AI team. Very very spontan guys, very very spontan. Nak challenge orang sebut Coca-Cola tanpa rapatkan bibir. Coca-Cola tak rapatkan bibir pun, tapi mesti akan jadi lah. Sebab Riz akan pancing dengan ayat pertama, makan mi, huruf M. And then kita akan pancing dengan Coca-Cola. Tengoklah macam mana reaction diorang. Dapat tak saya gula-gulakan team AI? Okay, kita ada Lamin dengan Sulung. Mana sini Matan? Lamin dengan Sulung. Kena challenge simple saja. Challenge apa? Challenge. Sebut makan mi tanpa rapatkan bibir. Mak. Tak boleh sebut rapat bibir. Ma. Jangan ma. Sebut ayat pun. Makan mi. Memang. Apa? Okay. Ha ni ya. Okey, sebut. Coca-Cola tanpa rapatkan bibir. Mantap, mantap, mantap. Sudah mendengar jawapan daripada Betul kan? Betul ya. Challenge sebut tanpa rapatkan bibir ya. Mau sebut. Sorry lagi. Alis, tanpa rapatkan bibir. Dah. Ni mau sebut. Berapa ni? Rebu. Mau sebut rebu tapi jangan bunyi. Sebut makan mi tanpa sentuhkan bibir, tanpa rapatkan bibir. Okay. Sebut Coca-Cola tanpa rapatkan bibir. Boleh. Gini deh. Bukan. Gini. Coca-Cola. Gini. Coca-Cola. Ini tak boleh tak? Coca-Cola. Tak boleh tak? Tak boleh. Coca-Cola. Macam mana? Oh no. Simple challenge. Sebut makan mi tanpa sentuhkan bibir. Makan mi tanpa sentuhkan bibir. Makan ni. Jangan sentuh. Makan ni. Okey. Sebut Coca-Cola tanpa sentuhkan bibir. Coca-Cola. Molek Coca-Cola. Gak begitu. Sebut molek. Makan mi. Makan mi. Okey. Coca-Cola. Coca-Cola. Sebut makan mi tanpa sentuhkan bibir. Hello. Sebut mi makan mi tanpa sentuhkan bibir. Tanpa sentuhkan bibir. Makan mi. Tak boleh sentuh bibir. Saya dulu. Tak dengar, tak ramai. Okey, sebut Coca-Cola tanpa sentuhkan bibir. Coca-Cola. Luas sikit lah dengan tu. Tak rampuk. Coca-Cola. Simple challenge. Sebut makan mi tanpa sentuhkan bibir.
makan ni. Alright. Sebut Coca-Cola tanpa sertakan bibir. Coca-Cola. Ha? Coca-Cola. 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 Bruh. Okay, mantap, mantap. Bosan. Bosan. Ni. Sebut makan mi tanpa sentuhkan bibir. Makan mi tanpa rapatkan bibir. Sebut. Jangan buka lah mulut tu. Jangan rapat. Jangan rapat. Sentuh. Tak dengar lah, tak teman. Itu sentuh. Mi boleh buka mulut tapi tak rapatkan bibir. Oh. Dia kena buka. Makan mi. Alright. Kanko. Betul. Kanko bangula. Sebut Coca-Cola. Coca-Cola. Tanpa rapatkan bibir. Coca-Cola. Oh, okay. Makan mie tanpa sentuhkan bibir. Makan mie? Buka. Makan mie? Coca-Cola. Coca-Cola. Okay, lewat. Ganda. Hey, bosku, Dato'. Simple challenge. Okay. Sebut makan mi tanpa sentuhkan bibir. Buka mulut luar-luar. Makan mi tanpa sentuh bibir. Ha. Makan mi. Ha. Kau ha? Ha? Ni. Coca-Cola. Moha. Moha. Mana? Moha. Moha. Ramai kan? Kena gula-gulakan gitu je. Kanda. Jom ikat kejap. Okay, Kanda. Try sebut Coca-Cola macam biasa. Sebut Coca-Cola macam... Coca-Cola. Macam biasa. Coca-Cola. Okay, tanpa dapatkan bibir. Coca-Cola sama. Coca-Cola. Apa? Kenapa? Coca-Cola. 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 Biasa kau sebut macam ni? Coca-Cola. Coca-Cola. Dapat bibir tak? Tak. Rasa? Kenapa jadi Coca-Cola gitu? Coca-Cola. Ha. Tapi tadi macam mana dapat bibir? Tak apa. Ya, macam mana sebut macam tu? Kau sebut makan ni tu. Makan ni. Ayat saya ikut awal-awal. Dia gulakan orang dalam live apa semua. Ni kita gula sikit dia buat. Bodoh sekali. Kita cuba orang lain pula. Okey, alang-alang kita buat kontemporer ni kan. Okey. Apa kamera mu comel kan? Okey. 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 Janganlah. Janganlah. Oh, 3 orang bombe. Nak tengok. Tengok. Bapa membecah. Cakap lagi. Bapa ni jadi gini. Bapa ni jadi gini. Simple challenge untuk Anik Afira. Sebut makan mi tanpa rapatkan bibir. Makan mi tanpa rapatkan bibir. Mana boleh? Makan lah. Aku sebut dah. Makan. Makan mi. Ha? Wayang apa ni? Makan mi. Makan mi. Kamu ada di dekat. Ada di dekat. Okey. Betul dah tu. Coca-Cola tanpa rapatkan bibir. Coca-Cola. Ha? Coca-Cola. Kata-kata lagi tu. Seram sebut biasa. Kata-kata. Ih, kata tambah nama dia bodoh. Kata tambah dia bodoh. Gula-gula gitu ya. Women. Oh, tak boring nanti. Kenapa? Boy pun kena guna-guna kot tadi. Okay. Suruh. Sebut. Biskut mari tanpa sentuhkan baby. Biskut mari. Lemah. Sebut makan mi tanpa rapatkan mulut. Makan mi tanpa rapatkan bibir. Kita tak boleh satu bibir. Tak boleh. Okey. Makan mi je. Ahami. Okey. Ai satu sentuh sekali lah. Satu sentuh. Ahami. Okey. Tips dia tak suka kiwi nampak satu buka luar lah. Okey. Next dish sebut Coca-Cola. Coca-Cola. Coca-Cola.
sebut mulut. Coca-Cola. Coca-Cola. Saya sebut Coca-Cola biasa. Coca-Cola. Coca-Cola. Sebut biasa. Ha? Sebut biasa. Satu bibit. Ha. Coca-Cola. Satu bibit dah. Satu Coca-Cola. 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 Selu, selu. Mula. Sebut Coca-Cola biasa. Coca-Cola. Satu bibit tak tu? Ha? Coca-Cola. Oh, satu bibit. Oh, betul. Ali. Simple challenge. Ha. Sebut makan ni tanpa sentuhkan bibir. Akan ni. Alright. Coca-Cola. Coca-Cola. Sebut Coca-Cola biasa. Coca-Cola. Biasa. Coca-Cola. Sebut biasa. Coca-Cola. Dapat bibir tak tu? Tak. Apa? Tak apa aku buat. Eh, saya nak jadi gula-gula kali. Buat buat. Ramai. Semua ni. Coca-Cola. Coca-Cola. Dia tak boleh tutup. Corona tu. Coca-Cola. Coca-Cola. Tak boleh. Yelah, tapi bibir tu tak apa. Orang-orang ada. Makan. Gapa awak kena sebut awak? Makan mie. Makan mie. Oh, makan mie kena apa? Dia apa? Aku tahu. Trik-trik bibir. Sebab aku bibir biasa kalau yeah. Makan sulung je tahu. Sulung. Makan-makan. Siar ya. Sebut makan mie tanpa rapatkan bibir. Makan mie tanpa rapatkan bibir. Akan eh. Okay. Akan eh. Coca-Cola. Coca-Cola. Wow. Susah sebut biasa Coca-Cola. Coca-Cola. Rapat tak bibir tu? Coca-Cola. Rapat. Tak rapat kan? Apa tu? Oh, rapat. Nanti bibir. Okay, kita ada adik kita, Isha. Simple challenge. Sebut makan mie. Isyang Aira, sebut makan ni tak berapakan bibir. Akan ni. Okay. Akan ni. Alright. Sebut Coca-Cola tak berapakan bibir. Coca-Cola. Wow. Kena? Coca-Cola. Okay, sebut Coca-Cola biasa. Coca-Cola. Rapat bibir tak tu? Coca-Cola. Rapat? Coca-Cola. Belum end gitu. Coca-Cola. Aira, sebut kau biasa. Coca-Cola. Nampak. Coca-Cola. Sebut biasa ya Coca-Cola? Coca-Cola. Oh, apa bibir tu? Tak apa. Lepas tu baru sebut ah. Kenapa pemucah ke? Nampak. Oh, iya. Kena gula-gula gitu lah adik-adik aku. Kena pun. Kena juga. Ali pun. Apa aku sebut eh? Ah. Ejak lah kata ni lah. Alright guys, so itu sajalah yang saya boleh tanya sebab yang lain busy nak meeting and ada nak buat content. So, kita orang pun dah nak gerak, nak pergi buat content kat tempat lain. And yeah, hope korang enjoy content kali ni. Content very very spontan tapi fun. So, kalau korang nak lagi ataupun ada idea, korang boleh komen dan bagi idea kat hari ni lah. InsyaAllah, jangan lupa support YouTube kami semua dua team. Tekan button like, comment, subscribe, share bagi yang. Assalamualaikum. Road to 1M.